出国那个 slam 中午闹三起码。Kajing slam banchna yakan ala banyat nadu lachumia hasanda school all saints shadu utirat sing indoor stadium barim ka kalatuat kulmar bat sakut hapring surak hakmat office DIPR kat hadu baki skuti ki kaliret kilayat da kajing sir kani kajing dap kade kajing shle na kajing ther ulap ba mentak sngi hakapor shibaje no phai sngi ka babateng hadu lai baje janmiet kajing shle ka nanala kalapoiru shaphalau office forest and environment division forest officer Silviculture, haduk bagi nong terai kimlat syuk banmi habar rendah. ทำเล็งไอ้ที่ทำเล็งปลาต้นน้องแม่ขี้เล่ย์เล่ย์หลอดไปที่อิมเบรสเซียจัดจัดกระดุดีลาลากระดุดีที่ขนาดละตะกระดุดีเฮดร้อง Nomor apa kimia semuanya? Beli kecilnya om punya kena ya? Jadi bensin nak keling mau fiang? Nak bensin nak keling. Baik kena jeha. Beli om dulu. Si pejabat yang melaju punya, beri dia melaju. Beri kali. Kawan naik ni ke om Rai? Kata si pejabat tuan-tuan, tapi kawan. Nalang mah, nalang. Oh, lama dia tu nalang mah. Lama tu nalang, nenek tentu tu om Tambah lah imam dong. Skuti. Jing slay kene kedai nomor kat. Kedai nomor bukan kene kenal lah. Kena senam minta. Kene kenal lah. Kena senam minta. Impat dap. Baik kene kena slay tu. Baik impat dap. Kena. Kene kenal lah. Sakut kene. Di impat dap. Kepuai kene. Kepuai syar kai. Kepuai syar. Opis. Termasuk kene. Kerja cuma ni, apa dia? Okay, begini hak jom. Ubah hak jom mengedrong. Apa yang mengedrong? Kaling, apa pun kamu dah kaling ini. Selai. Kena kedai kering. Jadi sekut ni iba kena kencing kering. Kat mana? Kat barang. Tapi pun kali kelak halus. Bet, ni kau habbet. Habbet kena kau kali. Takut. Takut. Takut.